ليرينكم كافة wa'alamu annallaha ma'al muttaqin. Berfirman Allah di dalam surah At-Taubah pada ayat yang ke-36, yang bermaksud sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi hukum Allah ialah 12 bulan yang telah ditetapkan di dalam kitab Allah Subhanahu wa ta'ala semasa ia menciptakan langit dan bumi. Di antaranya 4 bulan yang dimuliakan. Ketetapan yang demikian itu ialah agama yang betul lagi lurus. Maka janganlah kamu menghina diri kamu dalam bulan-bulan yang dihormati itu dengan melanggar larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan perangilah kaum kafir musyrik seluruhnya sebagaimana mereka itu memerangi kamu seluruhnya. Dan ketahuilah sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan berserta dengan orang-orang yang bertakwa. Surah At-Taubah ayat yang ke-36. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim. Muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bersyukur kita kepada Allah di atas nikmat yang Allah Ta'ala telah kurniakan kepada kita, yakni nikmat. Salah satunya adalah kita dapat mendirikan solat 5 waktu secara berjemaah. Ini adalah salah satu nikmat yang Allah berikan kepada kita setelah beberapa bulan yang lalu kita tidak dibenarkan untuk hadir di dalam masjid. Tuan-tuan muslimin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ingat setiap perkara yang Allah datangkan kepada kita pasti ada hikmahnya. Kita tidak dapat boleh menyalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala dan tak dapat boleh menyalahkan orang-orang yang lain. Maksudnya, bila terjadi kepada kita sesuatu perkara yang tidak dapat kita laksanakan satu-satu tujuan itu, maka kita harus melihat kelemahan itu pada diri kita sendiri. Di antaranya saya sebut bagaimana ujian yang Allah berikan kepada kita. Seharusnya kita pandang setiap ujian yang Allah datangkan kepada kita itu dengan bentuk kebaikan. Sebab apa-apa saja yang Allah sampaikan kepada kita, dia datang dalam 2 cabang atau dalam 2 rupa. Pertama, dia datang dalam rupa rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, dia datang dalam bentuk kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti air hujan yang selama hari kita dapat saksikan. Jangan kita sangka setiap hujan yang turun itu semuanya ada kebaikan untuk kita. Kadang hujan itu datang dalam bentuk rahmat Allah, dan kadang dia datang dalam bentuk kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana hujan yang datang dalam bentuk rahmat Allah, dia membawa subur ataupun kesuburan di dalam bumi, yakni tumbuh-tumbuhan, manusia, makhluk-makhluk Allah yang lain dapat hidup dengan baik dengan adanya air hujan. Maka ini adalah satu rahmat yang Allah turunkan kepada manusia. Begitu juga hujan, kadang dia bertukar menjadi kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Turunnya hujan yang menyebabkan banjir besar, bah besar, sehingga tanam-tanaman tidak dapat tumbuh dengan baik, manusia tidak dapat hidup dengan baik, makhluk-makhluk Allah yang lain tak dapat hidup dengan baik kerana terlalu banjir ataupun banjir besar yang menyebabkan dunia ini menjadi, orang kata, kemusnahan. Tuan-tuan muslimin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, begitu juga ujian yang sampai kepada kita, di antaranya COVID-19. Walaupun orang kata ustaz ni adalah ciptaan manusia, seharusnya kita kena balik kepada Allah. Tidakkah kita baca di dalam surah Yasin, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah bila berkehendak kepada sesuatu, Allah kata jadi maka jadi. Walaupun manusia dia boleh buat cara mana pun, kalau Allah kata tak jadi maka tak jadi, kalau Allah kata jadi maka jadi. Nah, ini salah satu ujian daripada Allah. Kenapa Allah menguji manusia? Kita kena lihat kesalahan kita. Kita kena lihat apa yang telah kita kerjakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bentuk ibadah kita adakah yang terbaik atau dalam kondisi, dalam keadaan yang lalai. Begitu juga kita kena ambil berat bagaimana Allah datangkan ujian ini sebenarnya untuk memartabatkan iman kita, supaya kita lagi dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lagi kita banyak bermohon kepada Allah Ta'ala pertolongan. Lagi banyak kita berharap kepada Allah supaya Allah berikan kita, orang kata, keselamatan yang baik di dunia maupun di hari akhirat. Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala berkata bahawa sesungguhnya dalam diri manusia tidak ada 2 sifat.
Dua sifat ini sebenarnya penentu rahmat Allah atau kemurkaan Allah. Pertama disebut sebagai sifat mahmudah, yakni sifat yang terpuji atau sifat yang baik. Maksudnya kalau kita lakukan amal yang baik ataupun perbuatan-perbuatan yang baik, menunjukkan bahawa kita sedang menuntut daripada Allah rahmatnya. Kita minta kepada Allah supaya apa-apa ujian yang datanglah dalam bentuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau sekiranya kita mengerjakan perkara yang jahat, mengerjakan sifat mazmumah atau sifat yang tercela, sama ada sifat itu dibenci oleh Allah atau dibenci oleh Rasul atau dibenci oleh semua orang, maka sifat yang tak baik ini mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita kena sedar, sebelum COVID-19 kita terlalu lalai kepada Allah, sama ada solat kita, sama ada urusan harian kita, sama ada keluarga kita lalai kepada Allah. Maka di kesempatan ini Allah Subhanahu wa taala mengajar kita supaya kita sentiasa berbalik kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun pun begitu, kita sebagai manusia tidak boleh mengabaikan tuntutan agama di saat kita diuji oleh Allah. Sebab bila sebut tentang solat, tuan-tuan, sakit atau sihat kena solat. Begitu juga kalau kita solat Jumaat, tuntutan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk supaya kita dirikan solat itu secara berjemaah. Ustaz, ada orang tanya saya, bagaimana pendapat Ustaz? Kalau kami sembahyang di rumah, kami boleh soh rapat-rapat, tapi bila mari masjid boleh jadi soh jarak-jarak. Jadi seronok sembahyang di rumah daripada sembahyang di masjid. Maksudnya apa? Kita sebagai manusia, kita tak perlu cari alasan. Kerana setiap masjid sekarang ni di seluruh negeri Islam telah disediakan SOP-nya. Maksudnya sohnya jarak-jarak. Hatta kalau kita sembahyang di rumah pun, kalau soh kita rapat-rapat, seandainya isteri kita kena COVID-19, anak kita kena COVID-19, kita nak jarak ke kita nak rapat? Sudah tentu kita nak jarak. Pasal apa? Dah ada simptom penyakit-penyakitnya. Habis Ustaz, apa kena mengena dengan masjid? Masjid disediakan kerana ini salah satu ikhtiar para ulama. Sebab kita bila mari masjid, kita tak kenal di antara satu sama lain macam kita kenal isteri dan anak-anak. Kita tak kenal. Kalau kenal pun pada rupa, kalau kenal pun pada nama semata-mata, tetapi keseluruhannya tak sama macam kita kenal anak dan isteri kita. Maka sudah tentu kita tidak dapat, orang kata, tak dapat elok perkara tersebut. Dan jangan kita jadikan alasan supaya kita tak dapat sembahyang di masjid. Sebab ada orang kata, Ustaz, tak payah datang masjid lah. Sebab apa? Sebab COVID-19 sangat bahaya. Memang penyakit ini bahaya, tapi sejauh mana kita bergantung harap kepada Allah Subhanahu wa taala? Hanya sekadar duduk di rumah tanpa kita mendirikan solat secara berjemaah. Nah, maka sebab itu para ulama meletakkan softnya jarak-jarak di dalam masjid supaya kondisi kita keadaannya selamat dan boleh kita menunaikan tuntutan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, ingat setiap ujian yang Allah beri bukan suruh kita lagi jauh dengan Allah. Sepatutnya bila dah mari ujian-ujian yang macam ni, kita ambil kesempatan lagi-lagi pada bulan mulia ni. Kenapa Ustaz kata bulan mulia? Baru tadi kita baca dalam surah At-Tawbah, Allah jadikan dalam dunia ni ada 12 bulan. Tetapi 4 bulan yang Allah kategorikan adalah bulan yang paling istimewa. Di mana bulan istimewa ini merujuk kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Abu Bakrah radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sebut 4 bulan ini. Yang pertama disebut sebagai bulan Zulqa'dah, yang kedua bulan Zulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, dan yang keempat agak jarak sedikit iaitu bulan Rajab. Maksudnya para ulama tafsir, terutamanya Syekh Ibn Katsir, telah menukilkan kata-kata petikan daripada Abdullah bin Abbas. Telah berkata Abdullah bin Abbas, orang yang melakukan kebaikan di dalam bulan-bulan mulia, Allah Subhanahu wa taala tambahkan lagi banyak pahala melipat kali ganda. Begitu juga orang yang buat jahat dalam bulan-bulan mulia, dia sebenarnya telah menanggung banyak dosa yang dia akan bawa nanti di hari akhirat. Nah, kita sekarang berada di dalam bulan Muharram. So kita masih ada peluang untuk kita perbaiki diri, untuk kita menginsafi dosa kita kepada Allah, kelalaian kita kepada Allah. Selama hari ini kita lalai, di saat Allah uji kita, maka kita kena ambil peluang ni, tadah tangan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, mohon keampunan kerana dosa kita terlalu banyak, tuan-tuan.
Siapa yang tak buat dosa? Nama manusia ni tak lepas daripada dosa dan kesilapan. Jangan duk kata mustahak cakap pun, sama-sama kita, walaupun sebar besar kecil pakai jubah dan sebagainya, tapi kita ada dosa dengan Allah SWT. Cuma dosa itu sama ada kita sedari atau tidak kita sedari. Maka kita kena ambil peluang pada bulan-bulan mulia ni, tadas tangan berdoa kepada Allah SWT supaya Allah jauhkan kita daripada orang kata mara bahaya dunia, supaya Allah selamatkan kita dunia dan akhirat, supaya kita juga dapat ada kekuatan untuk mengerjakan atau melaksanakan segala yang dituntut oleh Allah SWT di dalam agama Islam. Muslimin yang dikasihi oleh Allah SWT, kalau kita buat baik, kita takkan rasa menyesal. Sungguh tuan-tuan, kerana Allah sudah langgarkan manifestonya bagi orang yang melakukan kebaikan di dunia maupun di hari akhirat. Pertama, orang yang buat baik ni, saya nak ajak tuan-tuan sama-sama. Sebab apa? Sebab bila sebut Muharram, duk cerita kata Ustaz, kita sekarang pada bulan orang kata berhijrah kan, hijrah daripada yang tak baik kepada yang baik. Maka kita ambil kesimpulan, kita nak pilih yang baik daripada yang tak baik. Sebab bila kita pilih yang baik, insya-Allah rahmat Allah Ta'ala itu akan datang kepada kita. Tapi kalau kita pilih yang tak baik, tetap memilih maksiat, tetap memilih kejahatan, berarti kita sedang menanti-nantikan lagi apa lagi penyakit yang nak sampai kepada kita. Tuan-tuan kena ingat, penyakit-penyakit ni dia adalah alamat kiamat atau tanda-tanda kiamat. Wabak-wabak yang berbahaya ni dia daripada alamat kiamat. Maksudnya, selagi tak jadi hari kiamat, selagi itu dia akan mati macam-macam penyakit. Cuba tak kita lah, kita nak ikhtiar rahmat atau kemurkaan Allah. Maka saya nak mengajak tuan-tuan pada hari ini, kita nak pilih jalan kebaikan. Kerana orang yang buat baik, Allah sudah nyatakan dalam Al-Quran, dia tak lepas daripada kebahagiaan dunia dan keselamatannya di hari akhirat. Di antaranya, apabila kita melakukan kebaikan, kita telah menjalankan perintah Allah SWT. Tuan-tuan, kenapa kita sembahyang? Sebab Allah Ta'ala perintahkan dalam Al-Quran, wa aqimus salat, dirikanlah salat. Betul? Maksudnya perintah. Allah suruh kita sembahyang, maka kita sembahyang. Apa yang kita dapat tak kali kita sembahyang? Pahala. Allah nak bagi pahala bagi orang yang sembahyang. Siapa yang tak solat, siapa yang tak mendirikan solat, maksudnya dia akan menempah azab api neraka Allah SWT. Begitu juga kebaikan Allah telah nyatakan dalam surah Al-Qasas, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Dalam surah Al-Qasas pada ayat yang ke-77, berbuat baiklah kamu kepada orang lain seperti mana Allah berbuat baik kepada kamu. So, ahsin ini dia datang dalam bentuk fi'il amar. Tentu kalau kita belajar apa maksud fi'il, dalam bahasa Arab dia ada 3 kategori fi'il. Satu disebut sebagai fi'il madhi, perbuatan ataupun menceritakan perbuatan yang telah lalu, sudah makan, sudah solat, sudah yang namanya sudah ni, maka dinamakan fi'il madhi. Yang kedua, fi'il mudhari'. Apa maksud fi'il mudhari'? Perbuatan yang menceritakan keadaan yang sedang berlaku atau keadaan yang akan berlaku. Maksudnya sedang menuntut ilmu, sedang mendengar kuliah, sedang membaca Al-Quran, sedang solat. Yang namanya sekarang tengah buat ni namanya fi'il mudhari'. Yang ketiga, fi'il amar. Apa maksud fi'il amar? Yakni perintah atau perbuatan yang menunjukkan perintah. Maka Allah datangkan dalam Quran ahsin itu fi'il amar, perintah. Bahkan dalam kitab usul fiqh berkata, mana-mana ayat Al-Quran yang datang dalam bentuk fi'il amar menjadi wajib setiap mukallaf untuk menunaikannya. Maksudnya Allah suruh kita sembahyang, wajib kita salat. Allah suruh kita buat baik, wajib kita buat baik. Dan apa yang kita dapat kalau kita buat baik? Tadi kita kata sembahyang, apa yang kita dapat? Sebab manusia suka berbicara tentang habuan. Kalau aku buat, apa yang aku dapat? Buat baik, apa yang kita dapat? Allah janjikan pahala bagi orang yang melakukan kebaikan. Ini bagus dia. Sebab ada dalam Quran surah Al-Baqarah, Allah kata orang yang buat baik ni dibalas kebaikan itu pahala yang banyak. Bahkan kebaikan sedikit yang kita buat pun Allah ambil kira, Allah nilai. Mana dalilnya? Allah sebut dalam Quran, "Man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Siapa buat baik walaupun sikit sebesar zarah, Allah ambil kira. Maksudnya ada pahala yang Allah nak bagi kepada kita. Saya sebut tadi, bila kita buat baik dalam bulan-bulan mulia, apa kata Ibn Abbas? Pahalanya melipat kali ganda, banyak. So satu kebaikan bukan satu pahala yang Allah bagi, 10 hingga ratusan kali ganda.
Maksudnya kelebihan pada kita bukan pipa hulu kita terbaik dalam bukit ni, tapi pahala yang kita nak bawa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala sebab amal yang telah kita kerjakan. Maka ni penting, kita kena ambil berat. Kalaupun sebab kebaikan, kalau kita buat yang kedua, kita dapat pahala. Yang ketiga, bila kita buat baik, kita telah meletakkan diri kita di kalangan hamba Allah yang bersyukur. Ini bukti Allah sebut dalam Quran surah Al-Baqarah, "Uzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum." Ingat nikmat yang aku berikan kepada kamu. Apa nikmatnya? Nikmat sihat. Ada orang sakit, ada orang kena COVID-19, tapi kita sihat. Alhamdulillah Allah bagi. Macam mana kita nak syukur atas nikmat sihat ini? Nah, Imam Ghazali kata sebagai contoh, Allah bagi kita mata, Allah bagi kita telinga. Macam mana kita nak syukur dengan nikmat mata yang hari ini kita boleh tengok macam-macam? Macam mana kita nak syukur nikmat telinga yang Allah berikan kepada kita yang hari ini kita boleh dengar macam-macam? Imam Ghazali kata, untuk menunjukkan kita bersyukur atas nikmat Allah, mata digunakan untuk melihat kebesaran Allah. Maknanya buat baik. Telinga, dengar nasihat agama, tak dengar umpat-mengumpat, tak dengar caci maki, fitnah dan sebagainya. Yang dia dengar Al-Quran, majlis ilmu, nasihat, pesan-pesan ulama. Maka telinga ni maksudnya dia telah menggunakan nikmat telinga, maka bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ketahuilah olehmu, kebanyakan ahli neraka itu mereka tidak bersyukur kepada Allah. So kita nak jauh daripada api neraka. Yang jauh dengan api neraka ni orang yang buat baik. So kita nak minta Allah Ta'ala jauhkan kita daripada api neraka. Kita memilih kebaikan, bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini yang ketiga. Yang keempat, tuan-tuan, bila kita buat baik, Allah sebut dalam Quran, "Innallaha lama'al muhsinin." Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala berserta dengan orang-orang yang melakukan kebaikan. Dalam ayat yang lain, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala kasih kepada orang-orang yang berbuat baik. Tuan-tuan bayangkan kasih Allah kepada orang yang buat baik. Kalau manusia kasih sama-sama manusia itu cerita lain. Ini kasih Allah. Allah sayang, Allah kasih kepada orang yang melakukan kebaikan. Tuan-tuan biasa dengar cerita seorang wanita pelacur yang memberi minum kepada seekor anjing yang dahaga. Sebab kebaikan itu sahaja Allah Ta'ala beri dia syurga. Nah tuan-tuan, maksudnya apa? Bila kita buat baik, ni Allah nak bagi kelebihan kasih sayang Allah. Maksudnya bila kita berada di dalam kasih sayang Allah, arti kata kita berada di dalam rahmat Allah. Kalau susah mencari rezeki, Allah permudahkan. Di saat badan kita tak sihat, Allah sihatkan. Di saat kita menempuh kesukaran, Allah Ta'ala permudahkan. Di saat kita melalui dunia ni yang sangat parah, Allah Ta'ala permudahkan semua urusan kita kerana kasih sayang Allah disebabkan kebaikan yang telah kita kerjakan. Nak tak nak, kita kena pilih jalan. Sebab apa? Ini makna hijrah. Bila sebut hijrah, bukan maksud berpindah semata-mata, iaitu kita tukar amal kita. Yang sebelum ni kita asyik berbuat lalai, melakukan maksiat dan kemungkaran kepada Allah, dan masanya sudah tiba, kita duduk di atas jadah, kita tanda tangan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Menangis pun tak apa. Jangan sampai kita menangis nanti di hari akhirat. Kalau menangis di hari akhirat, kita menyesal. Jangan sampai tahap itu. Biar kita menangis dengan dunia ni, balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya Allah, dosanya aku, bertaubat kepada Allah, tak ada masalah. Selagi nyawa tak sampai di hukum, selagi tak keluar matahari di sebelah barat, ini masanya untuk kita balik bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan membawa maksud tekad bulat dalam diri kita. Bila masuknya Muharram, tahun baru bulan Islam, aku akan berazam untuk tukar daripada tak baik jadi baik, daripada lalai kepada tidak lalai kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab kiamat dah bagi dah tuan-tuan. Banyak alamat yang Allah dah datangkan kepada kita, tanda-tandanya. Walaupun orang kata, "Ustaz, vaksin COVID-19 dah jumpa di Rusia." Tuan-tuan, habis vaksin sekalipun ataupun jumpa penyakit habis COVID-19 nanti, dia akan bagi lagi penyakit-penyakit yang lain. Dulu orang kata wabak tahun, habis wabak tahun, mari pula penyakit SARS. Habis orang kata wabak penyakit SARS, mai pula COVID-19. Lepas ni macam-macam penyakit. So bila kita buat baik, kita berada di dalam rahmat Allah. Mungkin kebaikan itu Allah angkat darjat kita jauh ataupun dijauhkan oleh Allah daripada COVID-19. Sama ada diri kita, atau jiran kita, atau ahli keluarga kita, atau masyarakat seluruhnya, atau negara kita. Sebab kita buat baik, Allah jauhkan kita daripada COVID-19.
Mungkin kita tak tahu. Semua atas kuasa Allah Subhanahu wa taala. Muslimin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, ni yang kita kena ambil faham bahawa sesungguhnya kelebihan bagi orang yang memilih jalan kebaikan itu, dia dapat kasih sayang Allah SWT. Kemudian yang terakhir, bila kita buat baik, Allah Subhanahu wa taala sebut wa basyiril muhsinin, khabar gembira bagi orang yang buat baik. Apa yang gembiranya ustaz? Di akhirat esok kita dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan kita syurga. Allah Taala kata, ya fulan, mari sini, pakailah pakaian iman, fadkhuli jannati, masuklah kamu ke dalam syurga. Tuan-tuan bayangkan, di saat jutaan malaik manusia, Allah nampak kita sebab kebaikan. Sebab kebaikan yang kita buat dalam dunia, Allah nampak kita, Allah kenal kita di hari akhirat, Allah panggil kita masuk dalam syurga. Ni kelebihan dia. Bukan sekadar orang kata boleh pahala, dia boleh syurga. Maka tuan-tuan, ini masanya kita kena ambil kesimpulan. Semua orang inginkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Ingat, syurga Allah semua orang boleh dapat. Tanpa redha Allah kita tak boleh dapat. Semua yang kita harapkan adalah redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita kena perbanyakkan amal yang soleh, perbanyakkan amal-amal yang baik. Jadi tuan-tuan, maksudnya kesimpulan yang saya boleh sebut, ujian sedang menanti kita. Jangan kita cari alasan, kutiplah peluang kebaikan-kebaikan yang kita dah buat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada kita kebaikan itu dan pahala yang banyak serta rahmatnya sehingga diamankan negara kita. Ingat tuan-tuan, hari ini negara kita orang kata dapat nama di dalam dunia. Maksudnya apa? Malaysia tangga yang orang kata keempat paling tinggi berjaya menangani COVID-19. So maknanya apa? Kita tak boleh pandang mudah. Kita tak boleh pandang mudah. Saya kata mungkin sebab kebaikan kita ni, maka Allah Ta'ala angkat darjat negara kita ni. Tapi kalau kita buat jahat, buat benda yang lalai, takut dengan sebab itu Allah Ta'ala jauhkan kita, ataupun Allah Ta'ala memilih untuk mengazab kita, ataupun kita mendapat kemurkaan daripada Allah Subhanahu Ta'ala. Tubu ilallahi taubatan nasuha, bertaubatlah kita kepada Allah. Mudah-mudahan kita meraih kejayaan di dunia dan juga di hari akhirat, insya-Allah. Jadi cukup untuk tazkirah saya pada hari ini. Yang baik datang daripada Allah, yang kurangnya itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Aku lupa bihadza wa astaghfirullah ta'ala li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.